Abang tak sayang anak? Anak kita tu. Abang tahu tapi perkara ni berbahaya. Benda ni memang tak boleh baik lagi dah. Apa maksud abang? Muzik bodoh tu memang tak boleh bertahan lama. Budak tu lama-lama akan berubah. Kita tak tahu. Tengok sekarang ni, dia belum berubah lagi kan? Abang tak peduli. Abang kata henti, mesti abang nak hentikan juga ni. Abang nak buat apa? Tolonglah abang. Oh.
Masuk.